3, 2, 1, go. Tu, sejak bila ada gitu macam. Eh, budak aku dah cedek. Aku dah cedek. Okay, oh, apa? Shit. Jangan, Mat. Jangan, serius. Serius, jangan. Mak kau. Bro, I'm so sorry. Me and my friend are very sorry. Be advised, Op 4 has located a bomb. Sorry, guys. Oh, good, bro. Min. Dia main budak ni. Dia akan bangku si, si dia akan bangku. Ni kalau dia kena flick kat kepala. Aku tepuk tangan, Mat. Itu juga. Kau siapa tak buat? Tak. Baiklah. Ah, buat ah. Hold lagi, hold lagi. Si Viral 4 not bad sah. Aku cakap, me and my friend, very sorry. Dia cakap, nah, very good. Apa dia kata? Oh, woi, dia terbang macam butterfly. Oh. Dia kata apa sih? Butterfly. Dia cakap mai, you good, you good. Apa yang sorry? Kau siapa yang cakap sorry? Aku. Kan kita dua mati bongok. Kaya sorry. Okay, why to go go go. Yang penting kita dua baru masuk pintu mati dengan pistol lagi. Ah, tu pasal. Ah, tu pasal. Ya, aku dah shotgun lah. Eh. Boleh tak? Ambil. Bi Bendy. Bendy. Tak apa aku. Bi mute. Apa? Eh, kakaknya. Kakak punya. Haah. Yo. Kakak sih. Bi dinner sabar bi. Taugi. Tak suka taugi lah. Protect the bomb. Wah, tak suka taugi ya. Taugi kasi orang makan lah. Campur ah bi. Jangan campur taugi dengan ayam. Ayam apa? Kau kasih makan tau chicken wing goreng. Ayam goreng kau nak tau straight. Danis. Apa Danis? Kau nak tau straight. Since kau tak nak tau gay. Aduh. Apa? Dia nak tau straight ke tak sebab dia tak nak tau gay. Kau tahu? Kau tahu aku main castle lah. Tahu pun. Kau diam, Benny tak ada. Apa yang Benny tak ada? Ah, Benny siapa? Oh, Raji. Eh, oh, tak kan nak. Apa ni? Dah kena jual. Tak, si Zufairi nak beli PS4. Habis lepas tu dia kata, bro, Hariz dah kena jual. Aku cakap serius lah. Habis kata tak adalah, aku saja. Habis lepas tu, apa kau? Serius boleh kena beli ke tidak? Dia nak beli tapi dia tengah minta advice. Like, macam nak suruh beli tak. Habis aku cakap suruh minta advice daripada Razi. Razi kan expert. Beli lah. Aku punya PS4 second hand, Mat. Ya, dia... Cari je kat TikTok. Eh, TikTok. Kau ada sell. Benda dia posi. Dia beli yang 249 yang first generation yang second hand juga. Habis dia kata... Bye, macam tak worth it. Kau tahu aku beli aku punya berapa tak? Berapa? 110. Ada 3 game, 2 controller. Serius lah. Then kau tolong Zufairi lah. Zufairi nak buat, nak beli tu. Gaji kau masuk. Nanti aku cari lah. Dia kerja Zufairi. Tak, berseri dia. Asal je ada lah. Aku tak ada. Set up. Dia dapat berseri. Kau tak sign up? Dah. Cek. Dia dapat 1002. Aku punya kawan yang kaya dapat 1008. Macam mana? Tahu sebab doang ni ah. Je tengok ni ah family punya ni income. Oh. Tak faham. Oh. Ah sini main. Big dah. Nice. She boys. Kasih 3-0 ah. Outside. Oh. Jangan ji. Eh buka je buat perhiasan ke apa? What is the hell is that? Don't, jangan tengok ping aku main-main je. Hahaha. Asal Aris? Yang PS4 yang nak beli tu orang tu dah jual. Dah jual kat orang lain. Tapi apa yang dia cakap main-main? Itulah. Aku pun cakap tu. Aku pun. Ni dia sini. Kau jangan bunyi ni si. Aku baru nak tunjuk kau stress. Kau di barricade balik. Aku cabar kau. Tak ada. Dia tak ada kat sini. Barricade. Aku nak tunjuk kau satu benda. Razi, jangan Razi. Tahu takut. Ui. Dia berasa kat aku kot. Yelah Habib, janganlah push up. Oh, toilet bawah. Razi, aku rasa dia gizik. Amar. One friendly remaining. Oh no. Razi, diffuser kat kau, Razi.
asal? You suck. I got catwalk, suck. I got catwalk only ya. You Hari, suck. Hari, Hari, diam Aris. Hah? Apa yang kau tengok apa bodoh? Dia cakap bottom gerak. Let's go Zee, dia DMR Zee. Kalau kau kalah tu aku tak tahu nak cakap. Fuck. Wow! Baik kau one. Ooh, sexy lady. Kita gay lah, serius lah. Habis kau kena makan tau gay. Tak, shoot, okay, tak boleh. Aku nak okay, dia menang, kena menang. Sanggup try aku tak nak makan tau gay, babi. Ya, tak ada, aku tak ada. Nanti aku kau bibik kau. Bibi, lu tak tau gay kau. Aku pakai ini, aku main time lah, tak nak. Kental sangat. Operita, operita. Ni abang. Ih, gila nak step ke? Kesian edit belum IT. Haris. Ah. I mean guys, budak belum IT kan. Aku rasa side 3, side 3 ke side 4. Nak step ke? Sat-sat dekat IT. Lol. Takde, side Venom ni send aku friend request. Korang ada dapat? Tak. Dapat? Eh guys, aku tak boleh perform lah. Kucing aku duduk atas bantal aku. Bodoh. Masak dia lah, masak. Aku bagi. Ah, boleh, boleh. Aku bagi dia duduk atas table lah. Jangan dia pergi kat monitor aku nanti depan-depan aku tak nampak, man. Kalau kau kalah pasal dia, aku ni goreng dia. Oi. Sedap, man. 5 seconds before insertion. Guys, aku rush. You've located a bomb. Make your way to it. I rush, Rick. Nama yang bawa? Tak nak, aku rush. Oh, dah ni. Kena spawn pick. Kena spawn pick. Lagging. Tak pernah, sama lagging. Get this, get this. Get shit on. Sini sini Zee. Oh bullshit, lagi satu. Ni mampus lah fakir lah orang cakap. Orang tua, orang tua cakap. Orang tua. Oh my god. Trip my trip my trip. Oh nice. Over, over my god. Woi jangan main. Tak, jangan cuk sampai 3-3 tu je. Tak nak sampai 3-3 jangan nak. Tauge dum dum dum. Tauge dum dum dum. Ya 3-3 dan then 3-3 then aku akan tauge. Mat dekat sini, mat. Mati kau dasar lu anjang. Mana camp? Oh tak. Cepui. Trip. Tak mau pick sini. Pick sini kau mati. Gentleism aku bilang kau. Dia takut dulu. Dia tengah takut dulu. Crouch by go. Crouch by go. By go. Left side. Left side. Aku tengok camp untuk kau. Tak nampak apa-apa kalau kau nak bagi camp kan. Dekat sini, Mat. Kantoi. Lari. Aku dengan Razi cakap lari. Masuklah, dia orang tak ada. Haa, tu. Lari lagi. Nampak apa? Eh, bodoh. Kau boleh tengok balik. Oh! Let's go. No! Aku tengok kau lagi. No, alah. No! Bro, that flick tu. Eh, kau bagi cam kau macam gini apa macam, bot? Bro, that flick tu. Kantoi! Member tengah main belakang tembok. Apa yang kau tengok bro, sini? Bro, kau masuk, kau mati. Kau masuk. Oh, jap. Dia masuk, dia mati. Bro, rotate rate, Stas. Rotate rate. Trust me, rotate rate. Yo, rotate rate. Man, rotate rate! Bro, I quick pick, buddy. Bro, I like that shit, bro. That flick, bro. Bro, yo.
Your flick is on point, bro. It's okay, man. We can win this shit. Thanks, bro. Thanks, dude. I almost won.